Bertemu kembali, Forum Ekonomi Islam Sedunia kembali lagi ke Malaysia. Istimewanya dalam edisi ke-8 forum kali ini, Johor Bahru dipilih menjadi bandar raya, bukan ibu negara pertama menganjurkannya. Diadakan pada hari 4 hingga 6 Disember di Pusat Konvensyen Antarabangsa Pesada, turut dianjurkan ialah Forum Pemimpin Muda dan Forum Ahli Perniagaan Wanita. Dan bersama kita di studio bagi mengetahui lebih lanjut intipati Forum Ahli Perniagaan Wanita itu nanti ialah Datuk Dr. Nora Esah Muhammad yang merupakan pengerusi Usahawan Wanita Islam. Datuk, selamat datang ke studio. Okay, pertama sekali kita nak cakap pasal pemilihan Johor Bahru sebagai lokasi persidangan. Apakah kelebihan yang boleh tawarkan Johor Bahru dalam forum itu nanti? Johor Bahru merupakan satu state di Malaysia ini yang akan membangunkan satu pembangunannya yang dikatakan Iskandar, yang kita hendak ajukan kepada dunia sebagai satu center yang baru, pusat yang baru yang akan menjadi di antara pusat pertumbuhan ekonomi di negara Malaysia. Ramai mengenali ataupun mendengar tentang Iskandar dan ianya merupakan satu pembangunan yang ikonik. Dia jumlah area yang akan dirangkumi ialah 3 kali ganda besarnya daripada Singapura. Dan this center atau this pusat pembangunan ini akan merangkumi jumlah sebanyak 30 bilion US, ya, 30 bilion US yang akan apa yang menjadi penting ialah tourism, pelancongan, perindustrian dan port facilities. Jadi negara-negara luar negara, businessmen, ahli-ahli peniaga sudah pun mendengar tentang Iskandar. You know, Rizal, macam orang kata lah ya, seeing is believing, picture speak 1,000 words. Jadi bila kita sediakan forum ini di Johor Bahru, maka ahli peniaga dan entrepreneurs dari seluruh dunia akan dapat melihat dengan mata mereka sendiri bagaimana pembangunan ini akan really menjadi satu pusat ataupun satu center yang mereka dapat melibat dan mencuburi sama-sama dalam pembangunan ini. So I think this is the attraction kepada mereka. Okey, dan seperti yang saya katakan tadi tu, ada forum ekonomi wanita juga yang akan diadakan, forum kepimpinan wanita yang akan turut diadakan, dan apakah antara isu dan agenda utama yang akan dibincangkan dalam forum tersebut nanti, dan dari segi mungkin penghasilan idea dan inovasi baru untuk memastikan bahawa ahli perniagaan dan juga pemain-pemain ekonomi wanita di dalam dunia ketika ini dapat melibatkan lagi diri dan melonjakkan lagi kedudukan mereka. Peranan wanita dalam pertumbuhan dan pembangunan ekonomi dunia tiap-tiap negara dari mana mereka datang sudah pun diisytihar ataupun accepted, ya, diterima sebagai aset yang amat penting dalam modal insan. Dan pertumbuhan ekonomi tiap-tiap negara, ramai daripada mereka, negara-negara ini sudah pun mengakui tentang peranan yang positif daripada wanita. Dan area yang terpenting ialah dalam perniagaan dan keusahawanan. Jadi ini kali yang ke-7, ya, wanita, forum wanita dalam konteks World Islamic Economic Forum akan diadakan. Dan setakat ini saya harus akui lah, kita harus akui bahawa forum untuk wanita itu ialah action oriented, tidak setakat bercakap saja. Dan kita dapati di dalam program-program yang kami lakukan, ya, the reality, macam orang katakan program-program yang practical, peranan dan kecekapan wanita begitu menonjol sekali. Dan tentu sekali melalui forum World Islamic Economic Forum ini yang dikhususkan untuk wanita juga setengah hari pada hari kedua, akan membawa wanita yang sudah pun mencapai kejayaan yang bermakna untuk sama berkumpul, untuk sama mencari idea yang baru bagaimana kita nak meningkatkan peranan wanita dan penglibatan wanita dalam bisnes dan perniagaan. Jadi ini fokus kami. Kongsi best practice. Kongsi best practice, kongsi experience, pengalaman, dan sama-sama mencari jalan yang terbaik bagi mereka meningkatkan lagi peranan mereka. Dan yang penting ialah kolaborasi di antara mereka. Iskandar merupakan satu potensi untuk
penglibatan yang lebih baik untuk wanita dalam perniagaan. Mana tahu mereka dapat melihat dari sana di Johor apakah yang dapat mereka lakui. Pertamanya, perkhidmatan adalah satu sektor yang mana wanita menunjukkan kebolehan yang terbaik. Because service sector is where they are, their strength is, kekuatan forte mereka. Dan pelancongan merupakan satu sektor servis yang hendak kita angkatakan, kita hendak ajukan, kita hendak ketengahkan, dan pertumbuhan yang hendak kita dapat, nak kita cari ialah dalam pelancongan juga. This is one area di mana wanita saya rasa terlalu melalui kerjasama dan kolaborasi dapat mencari jalan, mencari platform di mana mereka juga dapat menjayakan penglibatan mereka dalam sektor ini. Okey, seterusnya antara pemimpin ternama wanita dan speaker-speaker wanita yang akan jangka berucap di dalam forum kepimpinan wanita ini. Okey, pertamanya saya harus bermula dengan Yang Mulia Raja Zaris Sofia, iaitu isteri kepada Sultan, Sultanah. Dia akan, kita macam ada hard talk jugalah, is a face to face, bersemuka dengan seorang tokoh umpamanya. Dan social entrepreneurship ataupun kita panggil sebagai keusahawanan sosial ya, adalah satu perkara yang hendak dipromosi oleh kita. You do not need to be a businesswoman, tetapi melalui experience, melalui pengalaman. Bukan pengalaman tetapi influence yang kita perolehi, kita boleh membantu mereka yang lain melibatkan diri di dalam satu aktiviti ekonomi yang dapat dijadikan satu sumber rezeki kepada orang yang you know less fortunate umpamanya, single lady, single women, orang-orang miskin, bukan saja dalam soal perniagaan tetapi dalam healthcare, dalam kehidupan yang lebih baik melalui pendidikan dan pembelajaran. Jadi oleh kerana mereka ini merupakan ikon ya, merupakan orang-orang yang terkemuka dan mempunyai influence, pengaruh, maka mereka akan membawa bantuan daripada yang lain, orang lain, untuk membantu mereka ini. This is what is meant by social entrepreneurship. Okey. Yang lain-lain ada lagi ya. Yang lain-lain ada lagi tentunya. Kita cukup masa Noesa, tapi mungkin soalan terakhir saya ringkas. Berapa ramai peserta yang sudah mengesahkan kehadiran mereka? Okey, yang sudah register mengesahkan kehadiran, yang confirm, maknanya register dengan secara official, 700. Tetapi dalam proses untuk diregisterkan, untuk pendaftaran, jumlahnya 1,200. Okey. Daripada, nanti kejap Rizal kena cakap sebab jauh datang ni kan, daripada 53 negara. Ya, dan role players adalah daripada lebih kurang 23 negara. Jadi this is really an international forum. Okey, kita akan bertemu di Johor nanti untuk WIEF dan juga Forum Kepimpinan Wanita, dan kita akan berbincang tentang ekonomi Malaysia dalam temu bual susulan sebentar lagi. Dan saya terpaksa berhenti di sini sebab kita tak cukup masa sekarang ini. Dan itu tadi Datuk Dr. Nora Esa Muhammad yang merupakan pengerusi Usaha Wanita Islam bincangkan tentang WIEF dan juga Forum Kepimpinan Wanita. Saya Rizal Zulkapli, teruskan menonton Astro Awani, berita sekenal dimensi. Salam hormat. Do I just?